Salah hidup. A. Essential. B. C. A. D. B. Salah hidup terlalu jujur. A. C. Siapa yang masak kita ni boleh duduk? A. C. D. A. B. C. Oh, senang kan, cikgu kan? Okay, telah juga sikit. A. C. A. B. C. D. A. Okay. Masih ada yang tinggal macam ni. Lelaki ada seorang lagi. Okay, lelaki stay. Lelaki memang mahu eh. Walaupun seorang. Okay, A. B. C. D. A. C. B. A. C. D. A. Yang belakang lagi, Pak. Tinggal lagi tiga orang. A. C. B. D. C. Okay, so tinggal dua orang lagi. Okay, so sepatutnya ada dua orang final. Okay, dua-dua boleh ke tengah. Okay, kita pandang ke sini. Saya nak tengok siapa dulu ke sini. Kakak, so Biro Pak, silakan. Fatah Amin, silakan. Eh, betul yang nombor Fatah Amin kan? Bukan? Habis tu, ada Biro Pak. Look, mine. Okay, so untuk pelanggan final ni, dia ada dua, seorang akan menyerang, seorang akan bertahan. Seorang akan menyerang, seorang akan bertahan. Okay, contohlah saya main dengan Encik Kusul. Mana Encik Kusul eh? ABCD. Okay. Kita contoh eh. Okay, seorang akan menyerang, seorang akan bertahan. Okay, sekarang ni adalah fasa saya menyerang. Okay, contoh eh. Pernah main Encik Kupang? Pernah main Encik Kupang? Tak pernah, sabar ya. Okay. Saya serang eh. Okay, setiap perbuatan serangan kena bunyi peace. Okay, buat. Okay, buat. Okay, peace. Bukan peace. Kalau peace. Okay, baik. Sedia, eh? Saya serang, eh? Okay. Okay, sini akan serang. Kalau sekarang Cik Nusul serang saya, saya buat sama dengan dia. Maksudnya, saya kalah. Faham tak? Okey, betul janji eh? Faham kan? Saya surah kawan sekarang. Okey, awak surah saya. Okey, surah. Saya surah. Okey, surah saya. Takkan boleh menang ke saya. Okey, kena dua surah ke saya. Video. Okay, baik. So untuk perlawanan final, okay. So awak daripada sekolah mana? Seri empat, seri rampai. Oh, saya ingat seri empat. Saya pun bagi tiga saya tengah tengah. Okay, sekolah mana? Seri Puteri, Seri Rampai. Dua-dua seri. Tapi perlawanan dia ni mesti ada seorang yang menang. Tak suruh seri dua-dua seri. Okay, kita osom dulu. Siapa yang akan mula dulu? Oh, osom. Okay, awak cakap dulu eh. Oh, bahaya, cahaya tu. Okay, kena awak kan? Okay. Eh, osom lah kan? Okay. Start. Macam ni je. Baik, okey. Saya takut bisa balik je lah. Okey. So, 1-0 kan. Kita ada 3 pusingan. Okey, 1-0. Okey, silakan yang kedua. Kalau saya kena lelaki. Okey, silakan. Awak serap. Dia serap. Okey. Okey. 1 sama. Seri rampai satu, seri putih satu. Okay. Last dari perbuatan yang kemana tadi? Last tadi? Last tadi? Okay. Last tadi? Last. Okay. Serang.
Okey, 2-1. Biasanya yang dahulu 2-1 ni boleh tentu menang. Biasanya. Okey, silakan yang lepas. Wah, 2 sama. Saya dah cakap lah. Okey. Last ni buat saya tadi. Okay, silakan. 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 Okay, silakan.